Pihak berkuasa Singapura menahan tiga lelaki rakyat Malaysia serta merampas 7,559 karton rokok seludup daripada dua buah lori bernombor pendaftaran Malaysia di Pusat Pemeriksaan Tuas 28 September lepas. Dalam kenyataannya hari ini, pihak berkuasa Immigration dan Pusat Pemeriksaan ICA Republik itu berkata tiga suspek berusia 22, 25 dan 41 tahun terbabit telah diserahkan kepada Kastam Singapura untuk tindakan seterusnya. ICA menjelaskan kes pertama dikesan pada kira-kira 4 pagi apabila pegawainya mengesan anomali pada imej lori yang diimbas dan pemeriksaan selanjutnya menemukan 5,059 karton rokok cukai tidak berbayar yang disorokkan dalam konsignment gulungan tisu. Kira-kira 10 minit kemudian, sebuah lori diarah menjalani pemeriksaan lanjut oleh pegawai ICA yang menemukan 2,500 karton rokok seludup disembunyikan di dalam kotak mengandungi nanas. Rampasan rokok itu melibatkan cukai berjumlah masing-masing $656,299 Singapura dan $52,981.